Aku mempelihara kecintaanku pada kamu. Bin ni'ami, aku bagi nikmat pada kamu. Ana ghaniyun anka, aku kaya daripada kamu. Tapi apa yang berlaku? Kata Allah, wa tatabaqalu ilayya, kamu menunjukkan kebencian kamu ke aku. Bil ma'asi, kamu buat maksiat aku. Allah SWT. Maka pada ayat ini pada kita disebutkan, kamu sibuk memperhatikan aku, tapi kamu duduk dalam ihsan aku. Jangan anak kita duduk dengan bapa tapi cengeng dengan ayah, tapi dia masalah duduk belah tak makan, mau apa tu juga. Tapi dia tak kisah cakap dengan bapa bagi comel kita nak beli pasar. Itu pada anak, pada lelaki pun sobat tak, pada lelaki pun hidup masalah bagi sahabat tu isteri-isteri ni, masalah apa dari cengeng dengan ini. Tak pernah juga. Kita ni silap sikit nak marah. Pada selama-selama saya berubah nak sebenarnya 7 orang, isteri ni ada masalah. Tapi bukan main. Macam dia rumah saya pada rumah, isteri ni juga yang akan dibuat. Dia jangan. Jangan sampai begitu. Pandang, tengok, dan berikan kemuliaan kepada mereka. Sebab apa? Mereka ni bersama kita di surga masuk dengan main bahagia isteri kita. Sebab itu kita kena berikan kemuliaan setinggi-tinggi pada mereka. Percakapan, tingkah laku kita pada mereka, maka itu dikatakan terpuji. Maka balik pada perkara ini, kata Allah, maka doa dan minta ampunlah kepada aku akan mengampuni engkau. Jika kau berdoa kepada aku akan memperkenankannya. Bertaubatlah, aku akan menerima taubatmu. Dalam hadis qudsi yang disebut, tidak ada penolong jika tidak ada taubat. Maka bila kita ada masalah, apa juga masalah, ambil jalan kembali kepada Allah, banyak yang bertaubat. Istighfar, banyak yang bertaubat. Kenapa? Bila kita ada taubat, Allah bagi penolong pada kita, datang berikan bantuan. Batu bertaubat. Dan seterusnya, mintalah kepada aku akan menaikan permintaanmu. Dan bersedekahlah, aku akan berkati hartamu dan rezekimu. Hubungkanlah silaturahim, aku akan tambah umurmu. Mintalah kepada kesehatan dan yang berpanjangan, keselamatan dalam kebersendirian, keikhlasan dalam keinginan, dan wala kepada Allah dalam taubat dan kaya dalam qanaah. Wala kepada Allah dalam taubat. Sebab apa? Bila orang bertaubat ni orang yang telah menyerah diri kepada Allah sepenuhnya, maka itu namanya wala. Sebab itu Ramadan yang datang ini, tuan-tuan, berusaha kita untuk awaluhu rahmatan, dengan rahmatnya, wa awsatuhu maghfiratan, wa akhiruhu ridhun minan nar. Maka guna kesempatan ini, Ramadan, bulan penuh ridwan Allah, ridhaan Allah, bulan penuh dengan maghfiratullah, keampunan Allah, bulan penuh dengan doa Allah, jaminan Allah, bulan yang penuh dengan rahmatullah, kejinakan, kecintaan Allah, dan nikmat Allah, bulan yang penuh nikmat Allah. Maka tuan-tuan yang mulia, disebut oleh Allah, orang itu adalah orang yang sentiasa bertaubat. Dan kata Allah, wahai manusia, bagaimana engkau beribadat sedangkan engkau sentiasa kenyang? Ramadan, dan pergi pasar Ramadan, berbondong-bondong beli, balik perhatian, besok pagi tuang terlambat. Malam-malam makan. Allah SWT. Tapi suami tak nampak, isteri pulang dia, jadi besok pagi buang terlambat. Jadi sebab tu jangan beli sikit sudah. Jangan kita jadi awal utama. Kenapa? Tuan-tuan, di Syria, di Palestin, dalam makanan besar. Di Palestin, di Syria, kering tuan-tuan. Nampak perang bergaduh dalam makanan. Di Afrika, ketika dalam TV kita yang berlaku orang itu yang buang anak tu, itu sampai kering tu, zalim. Baik makanan. Sebab tu kita nak makan tuan-tuan, tengok makan kita kena bersyukur banyak-banyak. Jadi kita kalau potong, ini dah tua, uang berludak lama, beli mana-mana makan, tak pada lah makan. Kita nak angkat umur-umur ni. Hari ni saya ziarah Imam yang surah review, Haji Asyad, Encik Cikgu Asyad meninggal dunia. Simpan dekat Imam review yang dia sudah bersyukur ni semata aku meninggal dunia. Tadi
ini kan kebumikan kembali dari itu tuan-tuan. Kita tak nyangka kita ni akan pergi masa bila. Sebab itu tuan-tuan, pada kita sibuk makan ni, sibuklah pada amal. Yang sibuk pada makan, di bermula-mula kita beli. Kerana apa? Dalam hadis tuan-tuan tengok pada kita, jawapan aku disebut oleh Nabi Muhammad SAW. Setelah riwayat disebutkan akan datang di kalangan umatku, akan tiba akan datang di kalangan umatku, di kalangan umatku beberapa lelaki di kalangan umatku yang makan mereka daripada berbagai warna makanan, minum mereka daripada berbagai warna minuman, dan pakai mereka daripada berbagai warna pakaian, dan banyak mereka pada percakapan, kata Rasulullah. Maksudnya di akhir zaman ini kalangan umat Nabi yang datang dengan berbagai warna makanan dan warna minuman dan jenis warna pakaian. Pakai tak kena sunnah lah, jadi boleh pakai, tak peduli. Soalnya duduk, cara duduk, lelaki baca lelaki, kita tak peduli dah soal nak ikut sunnah ke, tak ikut sunnah ke, asal seharus itu orang sudah kira cukup selesai. Maka jawapan Nabi di hujung ayat di sini, kata Rasulullah, disebut banyak macam pada percakapan. Maksudnya banyak cakap umat pada zaman ini, banyak melaku. Tak cukup dengan firman kat sini, dengan WhatsApp lagi, WhatsApp group lagi. Tuan-tuan, cek lagi. Kemudian kata Rasulullah, maka itulah sejahat-jahat umatku. Allah SWT. Tuan-tuan, jadi makan ni kita kata berjejek makan, beli. Lepas tu tak habis buah KF, sumbat. Lah besok pagi lusa buah dalam tong sampah. Pasal apa? Bang kasih apa? Tuan-tuan, jadi hati-hati jangan kita begitu tamak Allah. Bagaimana engkau beribadah sedangkan engkau sentiasa kenyang? Allah Akbar. Bagaimana engkau akan mencintai Allah sedangkan engkau mencintai harta? Bagaimana engkau akan mendapat hati yang terang sedangkan engkau banyak tidur? Nak terang hati bagaimana tidur banyak? Bila tidur banyak tak ada nak berzikir, tak ada nak beramal, leda. Tuhan apa leda ada baby. Leda cukup nyenyak. Macam budak kecil kita leda. Malu. Seropong dengan baby. Tok jatuh pada kecut, tok leda dikongkot begitu lagi. Allah Allah macam pula apa letih musuh lah. Allah. Jadi cucu kita pun dia nak buat, cucu dia nak membesar. Adik tak buat membesar juga. Sama kita. Allah SWT. Jadi tuan-tuan, Ramadan kita datang tahun ini guna pulun. Kami yang kira bola ada dia, apa? Ada lagi, belum lagi. Tak apa, kalau boleh makin tapi bertahajud tak apalah. Jangan makin tapi tak bertahajud, malu saja. Malu. Baik. Dan disebutkan lagi oleh Allah, bagaimana engkau akan mendapat hati yang terang sedangkan engkau banyak tidur? Allah. Tuan-tuan, kadang-kadang kita lagi malu ke orang perempuan. Mereka dah ikut sibuk-sibuk masak, dah macam mana lagi? Betul tak tuan? Perempuan bisu dah baca. Kita tak sempat kita masuk harta dengan kedarus malam ni. Itu mungkin dia ikut. Tak ikut kedarus, tengok tekan bibi ya. Disebabkan tuan-tuan kita malu. Mak-mak kita, isteri kita, dia boleh sibuk apa dia pun boleh lagi untuk dia baca Quran. Dan juga kita tak baca Quran juga malu kita. Maka tuan-tuan, kita kena boleh marah mereka. Yang kita banyak daripada mereka. Baik. Kalau mereka banyak daripada kita, malu kita. Bagaimana engkau akan takut kepada Allah? Kata Allah. Kerana yang engkau takut adalah kefakiran. Kata takut Allah ni, kita takut bukan Allah, kita takut fakir. Saya malu nak cerita tuan-tuan. Minggu lepas saya pergi ke Kuala Lumpur, musyawarah seminggu. Duduk kat hotel depan masjid Malaysia lah. Hotel Belum biru. Tapi saya hotel ada sebelah ni punya rumah biru banyak. Di hotel dulu. Maka hari Selasa pada saat itu hari Selasa saya pergi Johor dengan kawan-kawan yang tumpang ada saya lama.
pipi orang dah komat lah. Orang komat. Lepas nak masbuk lah. Saya pun pipi turun ke kawan depan masjid tu, apa benda tu? Aku nak pergi pakai kereta sah. Itu kawan saya seorang lagi teman, itu guru sah teman saya. Pergi pakai kereta. Kereta tu, letak kereta elok. Dia pun tekan rimau lah. Tik tekan lah. Naik mayat. Mayat selesai semua, turun 4 bawah. Turun-turun ni untuk Alhamdulillah Ustaz. Kita semua turun lah. Akhirnya saya pun jalan pergi. Nak pergi kereta. Nak pergi kereta tengah tempat yang parking tu kebetulan kosong. Allah, mana kita tu? Kawan aku kecil pun kata Ustaz, itu Ustaz mana? Itu Ustaz baru pergi. Maka ada. Allah macuri dah. Dan dia telefon tekan polis tu ya. Berapa orang kata hilang mana? Dekat Masjid Negeri. Tengah-tengah telefon memang polis tu jalan tu. Ini nampak kita ada pergi suasana. Okey, ada. Oh, dia kecoh juga. Allah, asgatun ruh. Dah nak bini dalam mana? Asal coh. Tuan-tuan, uji sikit. Kalau kasut tak ada, Allah bagi kasut. Allah SWT. Jadi bagaimana kita kata kita takut Allah, tapi kita tak mampu tahan dengan ujian yang sedikit. Tolong kita tak ada, kasut kita hilang. Atau apa saja berkaitan harta benda kita. Kita masih ada perasaan cinta itu tinggi. Allah. Ujian. Saya pun tak tahu masih malu kan. Jadi tuan-tuan begitu contoh bahasanya bagaimana kita ni cinta Allah, takut kepada Allah. Tapi yang kita takut ada takut kebahagiaan kita dan sikit lagi hal lain. Bagaimana engkau ingin Allah, tapi engkau tamak akan keduniaan. Tuan-tuan. Sebab itulah kita dikatakan Allah dalam satu hadis disebut oleh Allah, sesungguhnya dunia ini umpama bangkai yang sedang diheret oleh anjing ke 10 kehilir. Apakah kamu ingin jadi seperti salah seekor daripada mereka untuk menggonggong bangkai kejual dunia? Tuan-tuan, lepas tu kita kena tengok balik. Kalau kita ni cinta dunia, hubbu dunia, maka kita benar. Dan kita boleh keluar maki, berapu, maki, marah sebab ada benda kita hilang, terjalan kita kan. Maki, bukan berjelas-jelas maki, marah, tak pandai dengan benda kecil. Tuan-tuan, hati-hati sifat, sifat. Sebab itu dikatakan kamu macam mana kamu katakan kamu Allah, tapi kamu cinta dunia. Bagaimanakah engkau akan suka keridhaan Allah sedangkan engkau tidak cinta orang-orang miskin? Orang miskin, orang kaya main kita makin sambut kami. Salam jauh, angkat tangan lagi. Orang miskin lalu main, penuhi kita masa makan ujung, ambil dia punya hadiah tu yang besar tu hadiah sahabat bagi orang miskin. Orang kaya itu dia punya ajar kita tu main lagi kan. Tu kita letakkan kepada kecintaan tu dan dapat Allah lagu mana. Kalau kita ini tak cinta orang miskin. Contoh cukup tengok dengan sifat Nabi Sulaiman AS ketika beliau baginda buka pakaian kebesaran istana dan pakai baju buruk hidup dengan orang miskin sama-sama. Supaya kenapa? Supaya Allah pandang mereka, pandang aku, kan aku salah seorang daripada mereka juga. Saya tak latu. Tapi tuan-tuan nak makan, beri ke apa kan? Pergi cari orang miskin. Hidup mana orang miskin? Orang susah, hidup mereka. Ni kita nampak mereka tak clear sikit. Kaya nampak cuma gap-gap, orang yang bukan nampak di tempat dan nama kan. Kita tak mau, kita pergi cari hak ini kita. Cuba pergi duduk mereka. Kalau seorang nak duduk mereka. Macam harian masa kita semayang di surau ni masjid, kita morek apa kan, pergi duduk makan dengan orang susah sama-sama. Lepas tu baru kenal. Kita imam pergi duduk kat mamu, nak duduk belakang. Ni imam duduk dengan imam dia. Kan? Sebab apa? Baju sereka lawa. Allah SWT. Tuan-tuan, kita nak ambil Allah tu, kena ambil kira, kena dirilah kita kepada Allah. Baik. Dan sikit lagi. Sedangkan bagaimana engkau akan berlapang dada sedangkan engkau sangat kedekut